Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan pengajian, dan kita berdoa agar Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan insya-Allah dengannya Allah Subhanahu wa taala membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama, yang mana dengannya dapat kita melaksanakan segala perintah Allah dan meninggalkan segala larangannya. Dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik dan hidayah, dapat kita mengikuti jejak langkah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam zahir dan batin. Dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu-pintu ini kebaikan dan memberikan kepada kita keselamatan dan semua kaum muslimin dan muslimat di mana saja mereka berada. Lebih-lebih lagi saudara-saudara kita di Gaza dan di Palestin. Kita berdoa agar Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada mereka keselamatan dan ketabahan, dan memberikan kepada mereka pahala syahid, dan menjadikan kita di antara manusia yang bertakwa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kembali kepada kitab ini, Da'watul Tamah. Maka kita sedang membicarakan berkenaan dengan apa yang disebutkan oleh penulis tentang tanggungjawab ini seorang isteri, dan juga tanggungjawab ini bagi seorang suami. Dan perkara ini adalah perkara yang sangat ditekankan, sebab Islam sentiasa melihat ini kepada institusi keluarga dan kepentingan untuk kita memulakan dengan diri kita, dan selepas itu kita memulakan dengan mereka-mereka yang terdekat kepada kita. Yang ini maksudnya apa yang wajib ke atas kita. Pertama sekali kita mesti memastikan diri kita ini kita melaksanakan tanggungjawab terhadap Allah Subhanahu wa taala, dan kita usahakan atas perkara-perkara yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk kita usahakan. Jadi sebagai seorang muslim, kita pertama sekali harus memikirkan pertama sekali diri kita. Yang ini maksudnya kewajipan-kewajipan yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas kita, dan begitu juga keimanan kita, dan begitu juga dengan amalan kita di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi diri kita adalah yang pertama sekali. Kita memastikan kita mengikuti perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga tanggungjawab kita yang lain. Selepas itu kita lihat kepada manusia-manusia yang di bawah tanggungan kita, seperti isteri kita, anak-anak kita. Begitu juga dengan ibu bapa kita, dan juga adik-beradik kita. Bagaimana kita dapat menyampaikan kebaikan dan melaksanakan tanggungjawab. Maka ini adalah perkara yang pertama sekali yang ditekankan. Itu sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis ini mengatakan ibda bi nafsika. Kamu mula sekali dengan diri kamu. Summa ala man ta'ul. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Selepas itu baru kamu memulakan ke atas mereka-mereka yang di bawah tanggungan kamu. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Nah, jadi kita baca daripada mana kita berhenti. Bismillah. Boleh satu orang baca? Muka surat 199. Rangkap terakhir. Berkata lagi Nabi alaihi salatu wassalam. Nah. Teruskan? Ustaz? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Berkata lagi Nabi alaihi salatu wassalam, Allah Maha berkat dan Maha besar, tidak akan memandang kepada seorang wanita yang tidak tahu mensyukuri suaminya, padahal dia yakni sang isteri tetap perlu kepadanya. Sabda Nabi alaihi salatu wassalam, "Idza da'a rajulun ra'atahu ila firashihi falam ta'tihi fabata 'alaiha qad bana la'anat hal malaikatu hatta tusbih." Nah, inilah hadis yang berkenaan dengan sekali lagi dia adalah berkenaan dengan tanggungjawab ini seorang isteri
kepada suami. Yang mana Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan ketinggian martabat bagi seorang isteri kalau dia melaksanakan beberapa perkara ini. Daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la yanzurullahu tabaraka wa taala ila imra'atin la tashkuru zawjaha. Ini Allah tidak melihat ini kepada seorang wanita yang tidak mensyukuri akan suaminya. Apa maksudnya? Yakni misalnya suami melaksanakan tanggungjawabnya sebagai suami. Suaminya memberikan nafkah, suaminya melakukan kebaikan ini kepadanya, akan tetapi dia tidak mensyukurinya. Dia tidak mensyukuri maksudnya apa? Yakni pertama sekali dia tidak melakukan i'tiraf. Dia tidak melakukan i'tiraf. Yakni kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam Sahih Muslim, seperti mana diriwayatkan Imam Muslim, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam yakni dia mengatakan daripada perkara yang berlaku pada hari kiamat, ramai yakni wanita yang ada dalam neraka. Maka salah seorang daripada isterinya menanyakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, apa sebabnya ya Rasulullah? Kenapa yakni ramai yakni wanita dalam api neraka? Maka daripada sebabnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ini mengatakan yakfurnal ashir. Yakfurnal ashir. Yakni daripada sebab ramai yakni wanita dimasukkan ke dalam api neraka, ini seperti mana yang dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, disebabkan mereka mengkufuri akan suami mereka. Yakni ini kalau kita ambil makna literal ya. Tetapi maksudnya di sini adalah mereka tidak mensyukuri. Maksud di sini adalah kufur, ini maksudnya kufur yang ini nikmat, tidak mensyukuri. Sebab kekufuran ini kita ada dua jenis. Kita ada kekufuran yang ini keluar daripada agama, dan kita ada kekufuran yang ini terhadap nikmat. Maksud kekufuran yang ini terhadap nikmat maksudnya tidak mensyukuri. Misalnya adalah kalau sekiranya suaminya melakukan kebaikan yang ini kepadanya, melakukan kebaikan demi kebaikan, demi kebaikan, demi kebaikan. Satu hari berlaku persengketaan. Maka isteri dia mengatakan, engkau tak pernah melakukan kebaikan kepada aku. Ini adalah misal kufur yang ke atas nikmat. Kufur yang ke atas nikmat. Tidak yang mensyukuri yang akan yang suami. Maka ini adalah daripada dosa yang mana Nabi SAW menerangkan yang kepada kita, yang ramai yang wanita terjebak dalam masalah ini. Dan ini kita dapat lihat dalam masyarakat kita hatta. Kita lihat ada wujud ini dalam masyarakat. Sama ada masyarakat di Singapura ataupun luar daripada Singapura. Kita lihat ini ramai yang wanita-wanita yang disebabkan mereka terkesan dengan fahaman-fahaman yang lain. Maka mereka tidak mensyukuri ini akan suami mereka. Bahkan yang wanita ini hari ini mereka tidak iktiraf tentang hukum ahkam ini Islam. Disebabkan mereka melihat ini hukum ahkam ini tidak memberikan faedah ini kepada mereka. Maka ini adalah daripada perkara yang akan menyebabkan seseorang itu terjerumus ini, na'udzubillah min dzalik, pada azab ini Allah Subhanahu wa taala apabila dia membelakangkan akan ini hukum Allah Subhanahu wa taala. Maka perkara ini adalah perkara yang penting bagi setiap ini orang isteri untuk memahaminya, sebab ketaatan ini kepada suami dan kebaikan yang dilakukan kepada suami dan mensyukuri akan kebaikan yang dilakukan ini oleh suami, ini adalah satu ini kewajipan. Tidak melaksanakannya boleh menyebabkan kemurkaan ini akan Allah, daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan Allah Subhanahu wa taala tidak merahmati, seorang isteri yang tidak mensyukuri ini akan suaminya. Jadi saya harap kita boleh faham insya-Allah ya. Tidak mensyukuri yang maksudnya di sini adalah pertama sekali dia tidak mengiktiraf yang suaminya melakukan ini kebaikan. Dan dia tidak berterima kasih. Dia tidak merasa kebahagiaan atas apa yang dilakukan oleh suami. Wahya la tastaghni anhu, dan Nabi mengatakan sedangkan isteri ini dia memerlukan kepada suami. Sedangkan isteri ini memerlukan kepada suami. Maksudnya kita ada keadaan misalan seorang isteri tidak bekerja. Dia tidak bekerja sama sekali. Maka suaminya memberikan nafkah kepadanya. Memberikan kepada nafkah dan memberikan kepadanya apa saja perkara yang dia memerlukan. Dalam masa yang sama dia tidak mensyukuri.
Yang ini dia mengatakan kau tidak melakukan apa-apa kepada aku ataupun kau tidak memberikan yang ini kepada apa yang ini yang aku mahu. Maka ini adalah perkara yang ini yang menyebabkan seseorang itu jauh daripada Allah Subhanahu Wa Taala, sebab dia dalam masa yang sama memerlukan kepada suami dan mengambil daripada suami apa yang dia memerlukan, dalam masa yang sama dia mengkufuri yang ini akan kebaikan yang diberikan diberikan oleh suami. Daripada masalah yang kita menghadapi di Singapura, yang saya lihat, kadang-kadang kita ada masalah kemusykilan memahami apa itu nafkah. Sebahagian ini isteri dia tak faham ini apa itu nafkah. Kita mengatakan seorang suami wajib memberikan nafkah kepada isteri. Tapi ada yang ini sebahagian ini isteri dia tidak memahami. Ada yang ini orang ini dia menyangkakan nafkah ini mesti dalam bentuk duit. Adakah maksudnya nafkah mesti dalam bentuk duit? Tidak semestinya. Nafkah kalau kita balik ini kepada yang ini hukum mahkam yang dalam Islam, apa yang diwajibkan oleh seorang suami ke atas ini isterinya adalah memberikan ini tempat tinggal, memberikan makanan dan minuman yang diperlukan oleh isteri, memberikan ini pakaian yang sesuai kepada yang ini isteri. Maka ini adalah nafkah. Kadang-kadang ada suami yang misalnya dia tidak memberikan wang kepada isteri, tapi dia yang bayar duit bil. Dia yang menyiapkan ini makanan, dia memastikan ini makanan ada yang ini di rumah. Dan apa yang ini keperluan yang diperlukan, maka dia menyediakan. Maka di sini kita mengatakan dia telah melaksanakan tanggungjawabnya sebagai seorang suami. Dia telah memberikan nafkah. Tetapi masalahnya ada yang ini sebagian isteri dia menyangkakan suami saya tak memberikan saya wang. Tak semestinya suami yang ini tak memberikan wang, dia tidak memberikan nafkah. Maka kita kena lihat, adakah yang ini suami itu dia menyediakan makanan dan minuman, dia menyediakan yang tempat tinggal, dia menyediakan yang ini barang-barangan yang diperlukan ini oleh seorang isteri yang mencukupi. Kalau sekiranya suami melakukan kesemua perkara itu, kita mengatakan suami telah melaksanakan nafkahnya, walaupun dia tidak memberikan wang yang ini kepada isteri. Jadi ada sebagian isteri yang ini disebabkan kesalahfahaman ini, dia melakukan aduan yang ini kepada mahkamah, sedangkan yang ini suami memberikan nafkah. Dan dia memberitahukan kepada mahkamah mengatakan suami saya tidak memberikan kepada saya ini nafkah. Yang ini fahaman nafkah yang ini dia memahami mesti ini dalam bentuk wang. Kadang-kadang yang ini suami tidak ada kemampuan yang ini yang selebihnya. Suami yang ini mampu memberikan nafkah ikut yang ini kepada kemampuannya, maka dia telah melaksanakan tanggungjawabnya. Tetapi sebahagian yang ini isteri disebabkan kejahilan mereka dan tidak memahami yang ini akan perkara ini, mereka menyangkakan tidak ada nafkah. Dan perkara ini mendatangkan ini masalah. Jadi perlu juga kita kena faham apa yang dimasukkan ini oleh nafkah, dan perlu yang ini kita menerangkan yang ini kepada kaum ini wanita lebih-lebih lagi supaya tidak ada persengketaan. Dan ini semua adalah perkara yang penting supaya yang ini kita mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat ini Al-Imam Al-Haddad menukilkan hadis-hadis ini. Maka Nabi SAW seterusnya mengatakan, "Idza da'a rajulu imratahu ila firashihi falam ta'tihi fabata 'alayha ghadban la'anatha al-malaikatu hatta tusbiha." Ini yang hadis ini biasa ini kita dengar, yang mana Nabi SAW mengatakan apabila seorang suami memanggil ini isterinya untuk yang ini persetubuhan ataupun yang ini bermesra dan dia tidak mendatanginya tanpa keuzuran, melainkan kalau sekiranya ada keuzuran, misalnya seorang isteri dalam keadaan haid ini sebagai misal, maka ini ada keuzuran. Diharamkan bagi seorang suami ini untuk melakukan persetubuhan. Begitu juga kalau seorang isteri sakit ini misalnya, dia tidak boleh melakukan apa-apa perkara yang ini misalnya, maka tidak ada masalah. Yani kalau sekiranya suami memanggilnya dan dia tidak menyahut dan dia menerangkan saya ini sakit dan sebagainya, maka ini tidak ada dosa. Maksudnya di sini adalah kalau tidak ada keuzuran. Isteri ini tidak ada keuzuran yang sama sekali, maka di sini kita mengatakan diharamkan ke atasnya dan ia mendatangi laknat ini daripada malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala yakni sampai yakni siang hari. Ini adalah perkara yang agak yakni kita mengatakan yakni agak yakni genting. Ya, bagaimana perbuatan ini seperti ini mendatangkan yakni laknat ini daripada para malaikat. Jadi kalau kita lihat ini kepada hadis ini, kita dapat faham kepentingan yang dibagi seorang yang suami untuk seorang isteri untuk melayani
akan yakni suaminya. Sebab kalau ia tidak melakukan, ini boleh mendatangkan maksiat. Dia boleh membuka yakni pintu maksiat. Yakni seorang suami kalau sekiranya dia tidak dapat mendatangkan syahwatnya dengan yang halal, maka kalau sekiranya imannya yang lemah, ini dapat yang mendatangkan dia yang terjerumus yang ke dalam yang maksiat. Dan ini juga ini berlaku. Yang ni kadang-kala yang ni isteri tidak tahu yang ni melayan yang ni suami yang ni di rumah. Maka suaminya cari yang ni jalan keluar. Jalan keluar yang ni adalah cari yang ni daripada jalan yang ni cara yang haram. Maka ini mengundang yang ni masalah. Dan ini yang ni menyebabkan yang ni maksiat yang ni yang lain. Dan ini juga yang ni mendatangkan ni musibah. Dan sebahagian yang ni suami yang ni misalan dia tidak mau melakukan maksiat. Tetapi yang ni dia menghadapi yang ni isteri yang ni seperti ini. Maka apa dia yang ni dibuat? Dia cari yang ni jalan yang ni untuk kahwin yang ni kedua. Ataupun yang ni mencari yang ni isteri yang ni yang lain. Dan apabila isteri yang pertama yang ni dapat tahu, maka dia juga ini tidak ini menyukainya. Tetapi kalau kita lihat, kadang-kala silapnya adalah isteri itu sendiri. Dia tidak tahu ini bagaimana nak melayan suaminya. Dan suaminya dalam keadaan yang ni tidak dapat yang ni melepaskan syahwatnya dengan cara yang diingini, dengan cara yang halal. Maka ini adalah daripada sebab-sebab ini seorang yang lelaki mencari yang jalan keluar. Kadang-kala yang dia mencari jalan keluar yang halal, dan kadang-kala na'udzubillah min zalik yang mencari yang jalan keluar yang haram. Jadi ini juga ini balik ini kepada sikap ini isteri ini kepada suami. Itu sebab kalau kita lihat wanita-wanita yang salihah, yang memahami ini akan perkara ini, maka mereka memahami bahawa kepentingan melayani suami. Kita lihat ni dalam Islam, masya-Allah, Islam ini mengajarkan kepada para isteri bagaimana yang ni melayani suami dan kepentingan melayani suami di rumah. Dan ini yang ni dapat bukan saja menjaga yang ni suami daripada melakukan maksiat, tetapi juga dapat menjaga isteri daripada melakukan maksiat. Lebih-lebih pada zaman yang kita ada pada hari ini, dengan internet dan sebagainya, dengan pornografi, dengan macam-macam ini yang ada. Tapi seorang suami kalau sekiranya ada isteri yang salihah yang menjaganya dan melayani dengan baik, maka ini akan menjadi hisan yang dibaginya. Seperti mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan fa innalahu wija, yakni perkahwinan ini Nabi mengatakan dia adalah benteng yang dibaginya daripada melakukan maksiat. Tapi dengan syarat ini kalau sekiranya dia mendapatkan ini isteri ini yang salihah dan mendapatkan ini isteri ini yang dapat memuaskannya dengan cara ini yang halal, maka ini dapat membentengnya daripada melakukan maksiat. Itu sebab kita lihat ini bagaimana Islam ini mengancam ini isteri yang tidak melakukannya kalau sekiranya suaminya berhajat untuk melepaskan syahwatnya. Maka ancaman ini yang dahsyat, yakni laknat ini malaikat ini sampai yakni siang. Maka ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Tetapi kita lihat ini adalah daripada perkara yang membuka yakni pintu maksiat kalau sekiranya ia tidak dilaksanakan. Maka ini adalah daripada perkara kita lihat bagaimana yakni Islam menjaga yakni suami dan juga menjaga yakni isteri, dan supaya kita dapat membentengi diri kita daripada melakukan maksiat dan tidak terjerumus yakni dalam bisikan syaitan. Wallahu alam. Jadi insya-Allah ini bagi kitab dakwah utama kita berhenti di sini ya. Disebabkan masa ya. Selepas itu Al-Imam Al-Haddad akan membicarakan ini tentang hak ini bagi seorang suami pula. Kita akan baca pada minggu yang akan datang ini insya-Allah.